Apa sial ini? Wah, malah tak boleh sial. Oh my god, Zul, kau block aku, pantat kau block aku. Wah, diorang tak bagus. Macam mana nak rotate? Mak laju siang ini. Jule. Oh, aku UV. Eh, bukin lah. Flick ke belakang, sial. Aku flick belakang. Clutch the shit, boy. Clutch the shit. Save that clip. Ah, dude. Spoil lah, Jack. Go, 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 go. Belakang siapa dia? Okay. Tak kena gua, hey, siapa orang.